Assalamualaikum guys, kembali lagi dalam channel Ujang Fiksi. Terima kasih korang yang selalu support Ujang dengan menghantar phone korang untuk Ujang repair. Hari ni Ujang ada satu ROG 5. Phone ni tak boleh on. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe dulu. Terima kasih. Okay, kita sediakan bekas dulu sebelum kita nak buka dia. Sebelum ni Ujang dah check. Bila Ujang cucuk dekat charge, dia punya ampere meter dia ulang-ulang. Dia ulang-ulang. Maknanya dia sekejap masuk, sekejap tak. Sekejap masuk, sekejap tak. Ini adalah simptom CPU, RAM ataupun dia punya eMMC. Tiga benda ni dia berkait. Kalau kita dapat phone Android, selalunya dia ada, kalau kita cucuk dekat charge, dia ada tindak balas, tapi dia tak boleh hidup. Selalunya tu masalah CPU dengan RAM lah. Untuk phone gaming ni biasalah, diorang selalu main game 2-3 jam sambil charge. Tapi dalam kes yang ni, owner ni kata hari phone ni rosak, dia lupa nak pakai kipas dia. Okay, selalunya phone gaming ni dia datang dengan kipas sekali. Jadi kalau korang main game tak menggunakan kipas, so risiko untuk CPU dia overheat tinggi. Okay, malang tak berbau. Hari yang dia tak pakai kipas, hari itulah phone nak mati. Kalau Ujang check memang tak ada apa-apa short, cuma ini memang simptom RAM dan processor dia. Sebenarnya dia tak rosak, tapi dia tak touch betul dengan mainboard tu. So mula-mula Ujang akan angkat RAM dia dulu. Okay, lepas dah angkat RAM, kita akan bersihkan dan buang gam keliling tu sebelum kita angkat prosesor dia pula. Dan kemudian kita akan angkat dia punya eMMC tu, storage, sekali. Kalau kita tengok dia punya RAM semua normal, tak ada apa-apa damage ke apa. Dia sebenarnya bukan masalah RAM tu, dia masalah joining tu. Solder balls antara CPU dengan RAM tu dia bermasalah. Lepas tu antara mainboard dengan CPU tu dia pun bermasalah. Punca dia sebab overheat lah. Kalau kita main game lama-lama sambil charge pula tu, lepas tu kita main online game yang memerlukan network, so memang akan generate heat yang tinggi dekat processor ni. Dan lama kelamaan dia akan lekang daripada motherboard dan phone akan tak boleh hidup. Okay, kita dah bersihkan RAM dia. Sekarang kita akan buang gam keliling prosesor tu. Dan kemudian kita akan angkat prosesor tu. RAM dia cantik, prosesor dia cantik, bersih. Okay, tapi itulah sebabkan masalah joining tu, phone tu jadi tak boleh hidup. Okay, kita akan bersihkan gam keliling prosesor dulu.
Lepas tu baru kita angkat. Lepas kita dah reball balik, sorry, mikroskop Ujang dia punya video cam tak record rupanya. So lepas dah reball apa semua baru perasan rupanya tak record. Pisang. Biasanya Ujang akan reball dia lebih tebal daripada normal So akan nampak gap. Kalau kita tengok dari tepi, kita akan nampak gap. Tengok sebab solder ball tu memang sengaja buat tebal-tebal sikit, besar-besar sikit, supaya dia dengan harapan dia boleh tahan lama. Banyak kalau ROG ni tak hidup je. Asal tak hidup je prosesor, asal tak hidup je prosesor. Mungkin Asus kena cipta phone yang lebih tahan prosesor dia. So far diorang belum dapat lagi ramuan yang sesuai untuk phone tu tahan lama, ataupun diorang memang on purpose buat macam ni. Yalah, kalau tak rosak korang pun tak beli phone baru. Selalunya gamer-gamer ni banyak-banyak duit diorang ni. Tiap-tiap tahun tukar telefon. Okay, kita try tekan on. Boom. Alhamdulillah. Repair dia tak susah cuma masa dia panjang Dia ambil masa kita. Lepas kita dah angkat satu persatu, kita kena bersihkan, kena reball pula kena cantik, baru dia boleh. So yang ni Ujang tak ada passcode dia, so Ujang pun tak boleh nak test. Kenalah tunggu owner bagi password baru boleh test. Prosesor ni dia selalu overheat sebabnya yalah, bila main tak guna kipas, risiko untuk dia tak hidup terus tu tinggi, sebabkan overheat sahaja. Okay, kalau korang nak repair phone dengan Ujang, boleh contact Ujang. Kalau yang daripada luar nak post phone kat Ujang pun boleh. Contact Ujang dulu, jawab berapa soalan. Kalau semuanya ok, korang boleh post phone kat Ujang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa support Ujang dengan like dan subscribe. Ok, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye.